Mama, ini lagi. Oh, ini sobi ke mana deh? Oh, ada sun. Mana deh? Bela roti bela. Sun ke bela. Oh, ibu. Oh, ibu. Om jadinya punya life. Punya life. Punya life. Ada yang hari sih kata di jalan. Daud, Daud. Daud, Daud. Daud, Daud. निमंत्रण आता ना ऐ बाकी कल बनाने की होना चाहते हुआ लिखना तो जार के लिखना Kita ni apa? Turun mana ekor ni? Jason kita pun tak kenal lagi tu mana? Belum lagi yang nanti dia. Ani hasta. Iku nasi. Oh,
Thank you.